Assalamualaikum. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap semuanya berada dalam keadaan yang sihat. Alhamdulillah, kita dapat bertemu dalam rancangan ini. Sebagai permulaan, cikgu memperkenalkan diri cikgu terlebih dahulu. Nama cikgu, Cikgu Suhainiza binti Muhammad Sefian dari SMK Putrajaya Persin 11-2. Baiklah murid-murid, sebelum kita meneruskan pembelajaran hari ini, mari kita lihat dulu klip video yang telah disediakan. Baiklah murid-murid, berdasarkan klip video tadi, apa yang anda dapat lihat? Ya, dalam klip video tadi, terdapat dua kawasan yang berbeza, iaitu kawasan bandar dan kawasan luar bandar. Jadi, di manakah tempat tinggal pilihan murid-murid? Dan mengapa? Walau apa pun jawapan murid-murid, tentu murid-murid mempunyai alasan yang tersendiri. Ada yang ingin tinggal di kawasan bandar kerana terdapat banyak kemudahan dan ada pula yang ingin tinggal di kawasan luar bandar kerana kawasan yang aman dan damai. Oleh itu, tajuk yang kita belajar pada hari ini adalah Geografi Tingkatan 1 Bab 9 Pertempatan di Malaysia. Sebelum kita pergi lebih lanjut tajuk hari ini, cikgu harap murid-murid tidak lupa sediakan buku nota dan alat tulis. Murid-murid, objektif pembelajaran hari ini adalah yang pertama, murid dapat menyatakan jenis pertempatan yang terdapat di Malaysia. Yang kedua, murid dapat menjelaskan dengan contoh empat pola pertempatan di Malaysia. Yang ketiga, murid dapat membezakan fungsi pertempatan bandar dan luar bandar di Malaysia. Tahukah murid-murid berapa jenis pertempatan di Malaysia? Ya, pertempatan di Malaysia terbahagi kepada dua, iaitu pertempatan bandar dan pertempatan luar bandar atau kawasan kampung. Apakah perbezaan pertempatan bandar dan luar bandar ini? Baiklah, mari kita lihat perbezaannya. Pertempatan bandar merujuk kepada kawasan pertempatan yang mempunyai jumlah penduduk yang padat, iaitu melebihi 10,000 orang. Contohnya, Ipoh, Kuala Lumpur, Kota Kinabalu dan lain-lain bandar. Kawasan ini mempunyai kediaman yang bercirikan moden berdasarkan kepada struktur bangunannya. Selain itu, kawasan bandar mempunyai pelbagai kemudahan asas seperti jalan raya, sekolah, kemudahan elektrik dan air serta lain-lain kemudahan. Kegiatan ekonomi di kawasan bandar pula melibatkan sektor perindustrian, perniagaan, pembinaan, pentadbiran dan perkhidmatan. Ini berbeza dengan pertempatan luar bandar kerana pertempatan luar bandar
merupakan kawasan pertempatan yang mempunyai kepadatan penduduk yang rendah, iaitu kurang daripada 10,000 orang. Contoh kawasan adalah di Dataran Kedah, Dataran Kelantan, Sungai Manik di Perak dan lain-lain kawasan luar bandar. Pertempatan luar bandar mempunyai kemudahan yang minimum atau terhad dan kawasan kediaman yang sederhana serta bercirikan tradisional. Gambar di sebelah menunjukkan rumah yang bercirikan tradisional. Kegiatan ekonomi yang dijalankan juga terhad kepada sektor pertanian, penternakan, perikanan dan industri desa. Oleh itu, cikgu harap murid-murid dapat membezakan pertempatan bandar dan pertempatan luar bandar. Murid-murid, kawasan pertempatan bandar dan luar bandar ini mempunyai corak atau reka bentuk susun atau kediaman yang tersendiri. Corak atau reka bentuk susunan kediaman ini dinamakan pola pertempatan. Terdapat empat jenis pola pertempatan, iaitu pola berpusat, berkelompok, berjajar dan berselerak. Bagaimana kita hendak membezakan setiap pola pertempatan ini? Baiklah murid-murid, mari kita lihat ciri-ciri setiap pola pertempatan. Pola pertempatan yang pertama adalah pola pertempatan berpusat. Pada pola pertempatan ini, rumah atau bangunan dibina secara rapat-rapat, terutamanya kawasan tumpuan penduduk. Selain itu, pola ini terdapat di persimpangan jalan atau kawasan taman perumahan. Contohnya, pertempatan di Bandar Tun Razak di Kuala Lumpur. Kawasan pola pertempatan berpusat mempunyai kemudahan yang melibatkan pusat perniagaan yang menjadi tumpuan orang ramai, seperti pusat membeli belah atau pasar raya. Selain itu, terdapat rumah ibadat dan lain-lain kemudahan di kawasan tersebut. Baiklah murid-murid, pola pertempatan yang kedua adalah pola pertempatan berkelompok. Pada pola ini, rumah atau bangunan disusun secara rapat dan kelompok dan terancang serta teratur dalam sesuatu kawasan. Terdapat kemudahan asas di kawasan ini seperti jalan raya, kedai-kedai serta kemudahan air dan elektrik. Pola ini terdapat di kawasan pertempatan rancangan pembangunan tanah persekutuan seperti di Felda Terolak di Perak, Felda Air Tawar di Johor dan Felda Sahabat di Sabah. Pola pertempatan yang ketiga iaitu pola pertempatan berjajar. Pula adalah apabila rumah atau bangunan yang dibina di sepanjang jalan raya, di tepi sungai atau di tepi pantai. Rumah-rumah pada pola ini kelihatan tersusun secara berderetan dan hampir sama atau seragam. Contoh kawasan pola ini adalah di sepanjang Sungai Rajang di Sarawak dan pesisir pantai Kuala Besut, Terengganu. Pola pertempatan yang terakhir adalah pola pertempatan berselerak. Pada pola ini, murid-murid dapat lihat rumah dan bangunan tidak tersusun atau berselerak dan dibina berjauhan antara satu sama lain.
Pola ini dapat dilihat di kawasan kampung, sawah padi, kebun kecil getah dan sayur-sayuran. Contoh kawasan pola pertempatan ini adalah di Bukit Tinggi Pahang dan Kundasang, Sabah. Sekarang, murid-murid sudah mengetahui apa itu pola pertempatan. Bolehkah murid-murid mengenal pasti apakah pola pertempatan di kawasan tempat tinggal murid-murid? Baiklah murid-murid, pertempatan bandar dan luar bandar mempunyai fungsi tertentu. Fungsi ini merujuk kepada peranan bagi sesuatu kawasan pertempatan yang merangkumi tiga aspek utama, iaitu ekonomi, sosial dan kerajaan atau governance. Baiklah, cikgu akan menerangkan fungsi kawasan pertempatan bandar terlebih dahulu ya. Perkembangan sesebuah kawasan di bandar adalah seiring dengan pelbagai kegiatan ekonomi yang dijalankan. Antaranya, bandar pelancongan, bandar pelumbungan, bandar teknologi maklumat, bandar perindustrian dan bandar pelabuhan. Bandar pelancongan terkenal dengan pelbagai aktiviti pelancongan. Contohnya, Bandaraya Melaka dan Port Dickson di Negeri Sembilan. Aktiviti pelancongan yang terdapat di kawasan ini telah membuka peluang pekerjaan dan perniagaan kepada penduduk tempatan untuk menjana pendapatan mereka. Kegiatan pelumbungan pula telah mewujudkan bandar pelumbungan seperti Bintulu di Sarawak dan Kertih di Terengganu. Ini kerana bandar-bandar ini berkembang akibat penerokaan sumber mineral seperti petroleum dan gas asli. Bandar teknologi maklumat pula berperanan untuk mengembangkan penggunaan teknologi maklumat dan telekomunikasi atau ICT dalam pelbagai bidang pekerjaan seperti pemasaran dan pengaturcaraan komputer. Contoh bandar teknologi maklumat adalah Cyberjaya di Selangor dan Taman Teknologi Malaysia di Kuala Lumpur. Bandar perindustrian mempunyai pelbagai kegiatan industri seperti industri elektrik dan elektronik. Bandar-bandar perindustrian ini telah menawarkan peluang pekerjaan kepada penduduk tempatan yang bekerja dalam pelbagai bidang, contohnya pengeluaran dan kejuruteraan teknikal. Contohnya di Shah Alam di Selangor, Perai di Pulau Pinang dan bandar-bandar perindustrian yang lain. Selain itu, terdapat bandar pelabuhan seperti Pasir Gudang di Johor, Klang di Selangor dan Georgetown di Pulau Pinang. Kawasan bandar ini melibatkan urusan import dan ekspor barangan serta telah memberi peluang kepada penduduk-penduduk terlibat dalam sektor perkapalan dan penguatkuasaan maritim. Baiklah murid-murid, dalam aspek sosial, ia merujuk kepada fungsi bandar dalam menyediakan kemudahan perkhidmatan kepada penduduk seperti bandar diraja, bandar pendidikan dan bandar satelit. Bandar diraja adalah bandar terletaknya istana yang menjadi kediaman rasmi bagi sultan atau raja. Contohnya, Kuala Kangsar di Perak, Arau di Perlis dan Pekan di Pahang. Bandar-bandar ini telah mewujudkan aktiviti pelancongan dan perniagaan yang seterusnya dapat menjana pendapatan penduduk setempat.
Tanjung Malim di Perak menjadi bandar pendidikan kerana terdapat institusi pendidikan tinggi seperti Universiti Pendidikan Sultan Idris, UPSI, yang telah menawarkan peluang pendidikan dan pekerjaan seperti pensyarah dan pekerja universiti di kawasan tersebut. Selain Tanjung Malim, Bangi di Selangor juga telah berkembang dan merupakan sebuah bandar pendidikan kerana terdapat institusi pendidikan tinggi seperti Universiti Kebangsaan Malaysia atau UKM. Bandar satelit pula berperanan sebagai bandar sokongan kepada bandar utama. Contohnya, Petaling Jaya menjadi bandar sokongan kepada Kuala Lumpur untuk mengatasi masalah kesesakan di Kuala Lumpur. Oleh itu, bandar satelit ini sesuai dijadikan kawasan pertempatan dan perindustrian. Contoh lain bandar satelit adalah Senawang di Negeri Sembilan. Murid-murid, kita lihat pula aspek kerajaan atau governance. Ia merujuk kepada fungsi bandar berkaitan dengan dasar kerajaan dan pentadbiran. Antaranya, bandar pertahanan, bandar pentadbiran dan bandar sempadan. Bandar pertahanan seperti Lumut di Perak dan Port Dickson di Negeri Sembilan telah menempatkan pangkalan tentera seperti Tentera Laut Diraja Malaysia atau TLDM dan Angkatan Tentera Malaysia atau ATM. Maka, pelbagai kemudahan yang disediakan untuk keperluan penduduk. Oleh itu, ia telah menjadikan bandar ini berkembang sebagai kawasan pertempatan yang besar. Bandar pentadbiran pula merujuk sebuah bandar yang menawarkan pelbagai bentuk perkhidmatan kepada penduduk setempat. Contohnya Putrajaya yang berperanan sebagai pusat pentadbiran kerajaan persekutuan. Manakala bandar-bandar lain seperti Kota Kinabalu di Sabah, Kangar di Perlis pula berperanan sebagai ibu negeri dan pusat pentadbiran negeri. Rantau Panjang di Kelantan dan Padang Besar di Perlis merupakan contoh bandar sempadan yang berfungsi sebagai pintu keluar dan masuk negara. Oleh itu, bandar ini terkenal dengan kegiatan pelancongan dan perdagangan yang dijalankan oleh penduduk tempatan di situ. Baiklah murid-murid, sekarang kita lihat pula fungsi pertempatan luar bandar. Terdapat perbezaan kegiatan ekonomi yang dijalankan di kawasan pertempatan luar bandar dengan pertempatan bandar. Antara kegiatan ekonomi yang dijalankan adalah pertanian yang merangkumi penanaman padi, kelapa sawit, getah dan sayur-sayuran. Penternakan pula melibatkan penternakan ikan air tawar, lembu dan kambing. Aktiviti pelombongan di luar bandar melibatkan penerokaan sumber mineral oleh penduduk setempat. Dan industri desa yang dijalankan bertempatan luar bandar adalah penghasilan produk kraftangan seperti rotan dan produk makanan seperti keropok egg. Pertempatan luar bandar juga turut mempunyai kemudahan sosial seperti rumah ibadat, sekolah, klinik kesihatan, perkhidmatan pos serta bekalan air dan elektrik. Berbeza dengan pertempatan bandar, aspek kerajaan atau governance di kawasan luar bandar
hanya melibatkan urusan melalui pejabat penghulu, ketua kampung, tok batin, tuai rumah atau penggawa yang menjadi wakil kepada kerajaan dan menjalankan tanggungjawab terhadap masyarakat setempat. Alhamdulillah, kita telah pun selesai mempelajari tajuk pertempatan di Malaysia. Murid-murid telah pun mengetahui jenis pertempatan yang terdapat di Malaysia, iaitu pertempatan bandar dan luar bandar, ciri-ciri pertempatan, pola dan fungsi pertempatan tersebut. Sekarang, mari kita uji minda berdasarkan soalan yang cikgu berikan. Soalan 1. Nyatakan jenis pola pertempatan yang berikut. Cikgu beri masa 5 saat untuk menjawab soalan dari sekarang. Bagaimana murid-murid? Apa jawapannya? Ya, tepat sekali. Jawapannya ialah A. Pola pertempatan berjajar. B. Pola pertempatan berpusat. C. Pola pertempatan berkelompok. Dan D. Pola pertempatan berselerak. Baiklah, mari kita teruskan dengan soalan kedua. Soalan 2, namakan pola pertempatan berdasarkan ciri-ciri yang diberi. Yang pertama, pertempatan ini terdapat di kebun getah dan sayur. Yang kedua, pertempatan tersusun secara deretan dan hampir seragam. Yang ketiga, pertempatan ini tersusun secara terancang di sesuatu kawasan. Yang keempat, kawasan pertempatan terdapat di persimpangan jalan. Cikgu beri masa 10 saat dari sekarang. Bagaimana murid-murid? Sudah dapat jawapannya? Bagus murid-murid. Jawapannya ialah yang pertama, pola pertempatan berselerak. Yang kedua, pola pertempatan berjajar. Yang ketiga, pola pertempatan berkelompok. Yang keempat, pola pertempatan berpusat. Baiklah, kita pergi ke soalan seterusnya. Soalan ini adalah contoh soalan dari soalan struktur bahagian B, iaitu soalan 3. Berdasarkan foto di bawah, nyatakan pertempatan X dan Y. B. Bandingkan pertempatan berikut dari segi jumlah penduduk dan kegiatan ekonomi. Dan C. Jelaskan dua fungsi pertempatan pada pertempatan X. Untuk soalan A dan B, cikgu beri masa 10 saat untuk menjawab soalan dari sekarang. Bagaimana murid-murid? Sudahkah anda mempunyai jawapan untuk soalan A dan B? Baiklah, jawapannya ialah A. Pertempatan X adalah pertempatan bandar dan Y adalah pertempatan luar bandar. Jawapan B. Jumlah penduduk di pertempatan X adalah melebihi 10,000 orang, manakala jumlah penduduk di pertempatan Y adalah kurang daripada 10,000 orang. Kegiatan ekonomi yang dijalankan oleh pertempatan X adalah perindustrian, perniagaan, pembinaan, pentadbiran dan perkhidmatan. Manakala kegiatan ekonomi yang dijalankan oleh pertempatan Y pula adalah penternakan, pertanian serta industri desa. Untuk soalan C, sila perhatikan jawapan ini. Jawapan C. Fungsi pertempatan bandar yang pertama adalah dari segi ekonomi, iaitu terdiri daripada pelbagai kegiatan ekonomi yang dapat menawarkan pelbagai peluang pekerjaan kepada penduduk di bandar. Aktiviti ekonomi yang dijalankan ini mewujudkan bandar-bandar
seperti bandar pelancongan, bandar teknologi maklumat, bandar perindustrian, bandar pelabuhan dan bandar pelumbungan. Contoh-contoh bandar adalah Kuala Lumpur, Bandaraya Melaka, Cyberjaya dan Pasir Gudang Johor. Fungsi pertempatan bandar yang kedua ialah dari segi sosial. Bandar pendidikan menyediakan kemudahan perkhidmatan pendidikan seperti Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI di Tanjung Malim Perak. Manakala bandar satelit menawarkan kemudahan peluang pekerjaan kepada penduduk sekitarnya. Dengan wujudnya bandar satelit ini, ia dapat menyokong bandar utama yang mengalami kesesakan. Contohnya, Petaling Jaya di Selangor dan Senawang di Negeri Sembilan. Jika murid-murid perhatikan, jawapan soalan C, cikgu warnakan dengan pelbagai warna. Apakah makna warna-warna ini? Baiklah murid-murid, untuk menjawab soalan berbentuk esei seperti soalan C, jawapan murid-murid perlu mengandungi fakta, huraian dan contoh. Untuk fakta yang pertama, iaitu dari segi ekonomi, cikgu telah warnakan dengan tulisan berwarna merah. Huraiannya adalah tulisan yang berwarna biru dan tulisan berwarna hijau adalah contohnya. Manakala fakta yang kedua, iaitu dari segi sosial, cikgu warnakan dengan tulisan yang berwarna ungu. Tulisan yang berwarna coklat adalah huraiannya dan warna oren pula adalah contohnya. Oleh itu, selepas ini, jika murid-murid ingin menjawab soalan berbentuk esei, pastikan jawapan murid-murid mempunyai fakta, huraian dan contoh. Cikgu harap selepas kita mempelajari tajuk pada hari ini, murid-murid dapat menyatakan dua jenis pertempatan yang terdapat di Malaysia, iaitu pertempatan bandar dan luar bandar. Murid-murid juga dapat menjelaskan dengan contoh empat pola pertempatan di Malaysia, iaitu pola pertempatan berpusat, pola pertempatan berjajar, pola pertempatan berkelompok dan pola pertempatan berselerak. Dan akhir sekali, murid-murid dapat menghuraikan fungsi pertempatan bandar dan luar bandar di Malaysia dari segi ekonomi, sosial dan kerajaan atau governance. Sebagai rakyat Malaysia, kita perlulah berbangga dan bersyukur kerana dengan perkembangan kegiatan ekonomi, kita boleh menikmati kemudahan-kemudahan yang wujud di kawasan pertempatan kita. Baiklah murid-murid, sampai di sini dahulu pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap murid-murid tidak lupa membuat ulang kaji dan kerja rumah ya. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi pada masa akan datang. Dengan itu, Assalamualaikum dan jumpa lagi.